Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Bismillah Isnin 9 Oktober 2024 bersama saya, Faiz Syairah Nizam. Selain bersiaran menerusi saluran berita RTM dan dtv 1 anda juga boleh terus ikuti kami di Facebook Live dan YouTube Bismillah. Laporan International Institute for Management Development IMD mengenai World Competitiveness Ranking yang terkini menggariskan beberapa ruang penambahbaikan yang memerlukan usaha jitu Malaysia. Objektifnya adalah jelas iaitu untuk mencapai kedudukan 12 teratas dalam IMD World Competitiveness Ranking dalam jangka masa sederhana. Perkara itu akan kami bicarakan dalam Walbis Ketika Nanti dalam Prabelanjawan Sasaran Peneraju Ekonomi Asia. Sebelum itu kita ke perkembangan ini. Sidang kemuncak ASEAN itu buka tirai pagi ini di Ibu Negara Laos dengan kehadiran pemimpin dari negara anggota blok itu. Acara bermula dengan Perdana Menteri Laos, Sonakse Sinop Sipandon dan isteri menyambut kedatangan ketua-ketua negara ASEAN di Pusat Konvensyen Kebangsaan. Malaysia diwakili Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua negara ASEAN lain yang hadir, Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah, Perdana Menteri Singapura, Lawrence Wong, Perdana Menteri Vietnam, Perdanam Pan Min Chin dan Perdana Menteri Thailand Potong Tan Shinawatra. Naib Presiden Ma'ruf Amin mewakili Presiden Joko Widodo bagi pihak Indonesia. Datuk Seri Anwar di jangka akan menghadiri beberapa persidangan lain berkaitan termasuk perhimpunan antara Parlimen ASEAN, Wakil Belia ASEAN dan Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN. Beliau juga akan menghadiri ASEAN Leaders Interface with a representative of ASEAN Youth dan mesyuarat dua hala dengan Perdana Menteri Singapura. Mengakhiri tentatif hari ini, Perdana Menteri akan menghadiri majlis makan malam anjuran Duta Besar Malaysia ke Laos di Rumah Malaysia di Vientiane. Beralih ke perkembangan pasaran, Bursa Malaysia kekal tinggi pada tengah hari tadi menjejaki prestasi positif Wall Street dalam keadaan penurunan harga minyak mentah dan ketegangan yang berterusan di Timur Tengah. Manakala ringgit dibuka sedikit tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat apabila pelabur mengalihkan tumpuan kepada tahap dan kecepatan pengurangan kadar faedah Amerika Syarikat akan datang selepas yakin pelonggaran monetari kekal berterusan. Untuk itu kita saksikan pergerakan mata wang, komoditi dan senarai harga barang bagi barang yang terpilih. Saudara, Belanjawan 2025 akan memberi tumpuan kepada tiga teras utama kerangka ekonomi madani. Yang pertama, menaikkan siling iaitu menstruktur semula ekonomi dan meningkatkan daya saing negara. Kedua, menaikkan lantai iaitu bertujuan untuk meningkatkan taraf hidup rakyat Malaysia serta ketetapan teras ketiga, tata kelola baik dan reformasi sektor awam yang mana mengutamakan aspek ketelusan, kecekapan dan accountability dalam kerajaan. Hari ini, fokus kepada teras pertama iaitu menaikkan siling dan dalam perbelanjaan Sasaran Peneraju Ekonomi Asia Di studio ketika ini kami bersama Dr. Ilya Nabila Bahri Pensyarah Kanan Jabatan Ekonomi Sekolah Perniagaan Universiti Malaya Dr. Ilya terima kasih bersama kami di BIS Malaysia Terima kasih Sebelum kita berbicara mengenai Belanjawan 2025 Kita turut tahu pagi tadi telah berlangsung Sidang Kemuncak ASEAN ke-44 ke-45 Dan kalau kita nak minta sedikit ulasan daripada Doktor Ini berkaitan juga bila kita tahu Malaysia sebagai pengurusi ASEAN bagi ASEAN 2025 Adakah manfaat itu, bagaimana manfaat yang kami akan terima dari segi sebagai pengurusi ASEAN dan adakah isu-isu seperti isu-isu serantau itu akan diketengahkan dalam ASEAN 2025, Doktor? Okay, terima kasih uh, Faiz. Okey, um, kalau kita lihat um, Malaysia pada tahun hadapan adalah sebagai pengerusi ASEAN di mana uh, sebelum ini inilah kali yang kelima yeah. um, Malaysia sebagai pengerusi ASEAN dan uh, kita lihat um, sekiranya Malaysia menjadi pengerusi ASEAN suara-suara uh, Malaysia ataupun agenda uh, Malaysia akan didengari yeah. dan diberi uh, akan perhatian di mana adalah mudah untuk uh, kita mendapat sokongan dan uh, melaksanakan dasar-dasar terutamanya dalam memperkasakan pedagang dagangan. Dan kalau kita lihat Malaysia sebagai potensi hub perdagangan dan kerjasama serantau, terutamanya dalam kita mengukuhkan ekonomi ASEAN, dan kita telah mengadakan negara-negara ASEAN sebagai rakan dagang Malaysia. yang mana kita dapat memperluaskan lagi aktiviti ekspor dan import dan antara ya. um, dengan kerjasama uh, rakan ASEAN dan juga kita mempunyai telah terbina hubungan yang diplomatik dengan negara ASEAN telah sekian lama dan kalau kita kita lihat isu-isu serantau uh, seperti apa yang berlaku di Myanmar ya. uh, di mana um, Malaysia menekankan kepada kedamaian dan juga kepada uh, kemakmuran okay, uh, di kalangan dengan negara ASEAN yang uh, kalau kita lihat sekiranya ada uh, salah satu negara jiran atau negara uh, rakan ASEAN yang kita akan bersuara dan menggesa kepada pihak berkenaan untuk um, menuju kepada kearah perdamaian. Begitu juga dengan um, Perdana Menteri kita juga akan menengahkan dan menggesa isu misalnya um, ketegangan AS, uh, Amerika Syarikat dan ya. China okay, di mana uh, ketegangan ini juga me memberi kesan kepada negara-negara ASEAN dari segi perdagangan. Ya. Dan, uh, dan dan inilah suara-suara lantang uh, oleh Perdana Menteri kita yang kita perlukan supaya negara-negara ASEAN um, mengikuti apakah hasrat Malaysia dan Malaysia juga adalah sebagai peneraju negara ASEAN di mana sebagai pengerusi negara ASEAN kita perlu menjadikan contoh dengan mempunyai model ekonomi yang baik untuk memastikan negara lain dapat menjadikan kita sebagai penanda aras dan ini adalah satu perkara yang memerlukan tanggungjawab yang besar dan bukan mudah dan memerlukan satu penyelidikan dan komitmen yang tinggi Uh, Okey kalau mengikut kepada tradisi sebagai pengurusi ASEAN adakah kali ini uh, Malaysia juga akan menerima kredit yang sama dari segi ialah uh, perhatian kepada isu-isu yang mendasari Malaysia dari segi isu-isu serantau doktor ya, sudah tentu uh, di mana um, kita memiliki uh, sokongan daripada negara negara ASEAN lain dalam strategi Laut biru kita katakan, ya. Blue ocean strategy yang uh, mereka sama-sama uh, membantu dalam um, mencapai agenda-agenda agenda ASEAN termasuklah kepada uh, pengukuhan ekonomi kepada um, apa ah uh, kata uh, kestabilan rakan-rakan uh, uh, rakan, uh, bakal rakan-rakan tersebut timolistik pada kalangan penuh yeah. dan juga agenda-agenda yang lain yang yang dijangka akan dapat di, dicapai sebagaimana telah dikariskan oleh negara uh, ASEAN Okey, kita kembali kepada perbincangan uh, belanjawan 2025. Kita juga difahamkan bahawa uh, dalam uh, inti pati belanjawan uh, kita akan mengetengahkan di mana untuk kita meletakkan uh, ekonomi itu sebagai satu uh, teras utama. Uh, uh, kalau ikut kepada keutamaan dan keperluan uh, dalam belanjawan 2025, adakah doktor rasakan uh, dengan meletakkan uh, pengukuhan ekonomi itu satu keutamaan bagi Malaysia, doktor? Ya sudah tentu uh, satu pencapaian kepada pertumbuhan ekonomi lah satu perkara yang uh, bukan mudah dan ya. untuk mengkalkannya kalau uh -huh. kita lihat uh, pada suku kedua uh, pertumbuhan ekonomi senilah pada 5.9% iaitu melangkaui daripada jangkaan awal daripada uh -huh. jabatan perangkaan statistik itu 5.8 dan juga jangkaan awal tahun itu antara 4 hingga 5% dan jangkaan oleh pakat ekonomi uh, pakat ekonomi di Malaysia juga uh -huh. uh, yang dijangkakan uh, Malaysia akan mencapai sekitar 5 9% ke 6% pada hujung tahun tapi jangka, uh, pencapaian telah lebih awal uh -huh. dan uh, untuk mengakam uh, pertumbuhan ekonomi ini dalam keadaan yang baik adalah satu cabaran juga dan uh, perlu diberikan tumpuan uh, kerana uh, saya percaya dalam, dalam uh, pencapaian ini yang, yang kita katakan sebagai pantas adalah dipacu oleh uh, perbelanjaan isi rumah dan swasta uh -huh. uh, yang mana um, kalau kita lihat dalam kerangka ekonomi madani itu sendiri uh -huh. sebab perbelanjaan ini dia, uh, selari dengan uh, ekonomi madani Uh, di mana dalam untuk memperkasakan rakyat okay, memperkasakan rakyat di mana uh, rakyat itu sendiri perlu uh, mempunyai kebolehan dalam perbelanjaan okay. mm -hmm. maksudnya dia mempunyai pendapatan yang sama, mm -hmm. mempunyai uh, dari segi keboleh pasaran mm -hmm. uh, graduan dari segi memperkukuhkan uh, dalam uh, kita katakan sebagai uh, dalam pasaran buruh, uh -huh. uh, di mana kalau kita lihat uh, dalam pasaran buruh sendiri pun ada cabarannya. Uh -huh. misalnya ada segi penghasilan melahirkan tenaga pekerja mahir yeah. dan kalau kita lihat dalam kalangan uh, lepasan SPM pun tidak mahu melanjutkan pelajaran. Dan ini juga satu cabaran dalam uh, pasaran buruh itu sendiri. Uh -huh. Dan juga dari segi pelibatan wanita dalam uh, pasaran buruh juga uh, di mana terdapat kekangan-kekangan yang menyebabkan uh, paras uh, lematan uh, mm -hmm. wanita dalam tenaga buruh masih di di tahap yang sangat perlahan masih ada limitasi ya, mm -hmm. masih limitasi dan um, dan kita lihat cabaran ini juga um, dari segi uh, dengan cabaran uh, kepintaran buatan AI yeah. ya uh, ramai uh, graduan ataupun yang sedia ada uh, kita banyak perlukan reskilling dan upskilling ya okay. meningkatkan kemahiran dari segi kepintaran buatan dan um, ini menjadi satu cabaran di mana um, kerajaan kita dalam um, merancang untuk menjadikan Malaysia sebagai hub semikonduktor. Okey. Di mana kalau kita sendiri um, tidak me, uh, me, melahirkan pakar-pakar tempatan, hanya uh, kita hanya sebagai pengguna saja. Dan uh, kita kalau boleh untuk melahirkan lebih ramai lagi pakar-pakar tempatan dalam uh, teknologi dan uh semikonduktor -huh. dalam, dalam pintarang buatan, uh, maka ini memerlukan satu pelaburan uh, modal hmm. insan seperti mana kalau kita tengok uh, pelaburan modal insan uh, seperti di Jerman Amerika juga sebagai perintis kepada industri revolusi keempat, uh, di mana kerajaan Jerman uh, melakukan hubungan kerjasama dengan sektor awam dan juga pelaburan secara besar-besaran dalam uh, modal insan. Dan ini uh, terutamanya dalam sektor teknologi, okay? Dan uh, kejutran uh, di Jerman. Kalau kita, kita tengok di Finland juga, uh, ialah sebagai terkenal dengan um, Uh, ...sektor pendidikan yang ya. terbaik. Okay. Ya. Di mana uh, kalau kita tengok negara Finland sendiri... ...mereka memberikan kerangka um, pendidikan itu... ialah ber, ...berpusatkan kepada pelajar dan memberikan ya. kebebasan... ...kepada guru untuk menyesuaikan kurikulum... ...kepada mengikut keadaan dan persekitaran... ...dan juga keadaan pelajar itu sendiri. Dan kalau kita lihat uh, hasilnya... Uh, Uh, rakyat um, di film jadi semakin lebih kreatif ya. dan berinovasi dan kita uh, satu yang saya ingin sentuh ialah dari segi inovasi um, Malaysia uh, kita ada juga uh, pengusaha ya. tempatan, tetapi tidak ramai dan kita um, perlukan lebih ramai lagi inovasi daripada hmm. tempatan untuk memastikan sebab kita tahu kemajuan teknologi semakin deras ya. dan kita perlu kita kata perlu perlu kejar Betul. dan uh, dan terlalu pantas dengan perubahan teknologi dan kalau kita lihat apa yang ada sekarang mungkin lagi 20 tahun akan menjadi Betul. kita kata dah obsolete lah dan uh, ini adalah satu uh, satu cabaran uh, di mana kita juga perlu menjadi sebagai pelopor kepada pencipta bukan lagi sebagai pengikut Pengguna, pada teknologi okey penggunaan terma menaikkan siling kerana kita tahu siling itu seringkali terpakai kepada harga dan sebagainya uh, tetapi menggunakan terma menaikkan siling dalam uh, menjadi teras utama dalam belanjawan 2025 um, adakah itu Doktor rasakan uh, ia membawa maksud kepada uh, kita keluar daripada kebiasaan. Uh, bagaimana menaikkan siling ini dapat memberi um, manfaatnya kepada ekonomi, Doktor? Okay, kalau kita lihat um, menaikkan siling ini kita lihat kita uh, katakan sebagai menaikkan penanda aras. Okay. Ya, kita tak boleh um, selesa dengan pencapaian uh -huh. yang ada. dan kita perlu ke depan. Okay. Dan kita perlu berdaya berdaya saing di peringkat global. Ya. Yeah. Okay. Uh, di mana kalau um, kerajaan juga sangat memberi um, perhatian kernya um, ranking kita jatuh ya hmm. dari segi daya saing dan apa apa penyebab dia dan apa langkah-langkah yang perlu dilakukan kalau kita lihat yang uh, lalu kita perlu uh, memberi perhatian kepada uh, pengurusan fiskal dari segi ya. produktiviti dalam sektor pembuatan perkhidmatan dan juga uh, pelaksanaan dasar uh, dan uh, kalau kita lihat uh, dari segi uh, untuk menaikkan shilling ni kita Uh, menaikkan Malaysia di taraf global uh, sebab cabarannya uh, kalau kita lihat, kita bukan sahaja mengukuhkan ekonomi domestik ya. untuk memastikan kita sebagai leading ataupun peneraju pada negara-negara lain ialah satu, uh, kita kata kita perlu ada daya tahan uh, domestik itu sendiri sebelum uh -huh. kita uh, uh, bersaing di peringkat global, ialah satu cabaran dan uh, kita memerlukan satu um, inovasi supaya kita boleh bersaing di peringkat global dan untuk menaikkan syiling juga uh, kita uh, sebagai peneraju misalnya dalam uh, sektor perbankan Islam okay. uh, malaysia sebagai hub uh, kepada uh, bankan Islam di mana uh, termaktuk dalam financial blueprint uh, 2020 2022 2026 uh, di mana kita meletakkan malaysia sebagai peneraju sebagai Islam uh, contoh uh, kepada negara-negara Islam yang lain dan melihatkan kita juga dapat melaksanakan dua ekonomi sistem iaitu konvensional dan Islam dalam masa yang sama ini juga satu perkara yang unik untuk negara luar perhatikan dan um, begitu juga dengan ketahanan domestik iaitu dari segi PMKS perusahaan kecil sederhana di mana mereka juga perlu berdaya tahan Uh, kerana uh, mereka adalah tunjang tunggak kepada uh, semuanya pada ekonomi negara. Betul. Uh, dan kerana ini banyak digorakkan kerana mereka juga adalah sebagai pencipta kepada pekerjaan. Uh, dan kalau kita lihat banyak cabaran PMKS, misalnya peningkatan dalam kos bahan mentah, uh -huh. peningkatan dalam kos operasi, uh, pelaburan dalam infrastruktur teknologi, yeah. uh, peningkatan dalam kos buruh <laughs> uh, dan dengan pelbagai um, kajian semula gaji. Dan ini semua um, memberikan satu cabaran dan. Sebelumnya ada daya tahan dan sokongan kepada perusahaan kecil dan sederhana. Menaikkan silik itu membawa maksud kepada, macam Doktor katakan, ia lebih kepada kita tidak menetapkan, akhirnya, kita, akhirnya. kita kita akan menaik taraf apa sedia ada dari segi ekonomi, PMKS dan ialah seperti kita tahu Malaysia juga sebagai hub halal serantau. Kita akan kembali selepas ini Doktor, kita akan bersama dalam bis Malaysia selepas ini, kita berehat seketika. WorldBiz petang ini kita fokus kepada perbelanjawan sasaran peneraju ekonomi Asia petang ini. Kami masih bersama dengan Dr. Ilya Nabila Bahri, Kanan Jabatan Ekonomi Sekolah Perniagaan Universiti Malaysia dan melihat kepada um, yalah, uh, belanjawan 2025 um, tertumpu kepada arah sektor ekonomi apa yang mungkin akan terima manfaat dan mungkin sektor-sektor uh, ekonomi baharu yang akan menerima manfaat uh, dalam keadaan kita memberi perhatian kepada ekonomi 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 sedia ada kita juga memberi perhatian kepada ekonomi-ekonomi baharu yang terkait rapat juga dengan pembangunan uh, ekonomi pembangunan teknologi pembangunan AI dan uh, Dr. Iliah kalau kita nak tahu uh, dengan uh, teras utama iaitu menaikkan ceiling uh, mungkin sektor ekonomi apa yang akan menerima manfaat dengan kenaikan ceiling yang dijelaskan dalam belanjawan 2025 Okey um, kalau kita lihat um, dalam menaikkan ceiling iaitu kita menaikkan penanda aras dan menjadikan kita lebih baik ekonomi kita lebih baik kita lihat pada tahun ini, kita memberikan tumpuan kepada empat sektor utama yang memacu kepada pertumbuhan ekonomi. Kaya itu yang pertamanya adalah dari segi pertanian iaitu komoditi kelapa sawit. Okay. Dan yang keduanya adalah dari segi sektor pembuatan, okay, perkhidmatan dan juga oil and gas. lah. Dan kalau kita lihat dari segi kelapa sawit ialah satu satu komoditi uh, yang memberikan um, merupakan satu item uh, ekspor yang terbesar yeah. uh, dan di mana uh, kerajaan memberikan banyak tumpuan di mana uh, kelapa sawit ini telah menyumbang uh, lebih puluhan bilion kepada yeah. KDN Kin Dan itu juga dengan uh, sektor um, perkhidmatan, misalnya sektor uh, pelancongan. Yeah. Sektor pelancongan uh, dan kalau kita lihat um, pada belanjawan dua tahun yang lepas uh, kerajaan telah peruntukkan 250 juta mm -hmm. untuk uh, mempromosikan pelancongan eh, bagi uh, menjadikan daya uh, lonjakan uh, dimandangkan tahun depan adalah tahun melawat Malaysia. Yeah. Yeah, dan uh, kalau kita dengan sasaran uh, 23.5 juta dan kalau kita lihat uh di Melaka pun dengan adanya duta daripada China dan kita lihat dia dapat menarik lebih 10 juta hampir 10 juta pelancong pada tahun ini dan dijangka kita akan dapat mensasarkan 23 juta pelancong ini pada tahun hadapan dengan dan kita kata keseluruhan satu Malaysia dan ini memberikan lonjakan kepada pendapatan negara yang disasarkan sebanyak 76 bilion dan um... ini memberikan kesan dan mana perlunya ada penambahbaikan dalam sektor pelancongan dan uh -huh. dengan adanya teknologi AI dan mana mudah untuk mengakses maklumat-maklumat uh -huh. terhadap pelancongan dan begitu juga dengan menaikkan shilling termasuklah dari segi perbankan Islam juga merupakan satu keuangan uh -huh. merupakan satu perkhidmatan dalam sektor perkhidmatan yang juga memberi satu tumpuan yang menerima manfaatnya dan juga dari segi dalam dalam sektor uh, pembuatan seperti uh, pertanian uh, dan kita juga memastikan uh, dari segi keterjaminan makanan kan, uh -huh. dan uh, seperti misalnya pelaburan dalam smart farming uh, bagi memastikan kita uh, kurang kebergantungan kepada import sebab uh, kalau kita lihat um, kita banyak mengimport makanan ya, yeah. berbanding uh, ekspor walaupun ekspor secara jumlah uh, keseluruhannya kita lihat lebih tinggi banding import tetapi pertumbuhan import itu lebih pantas banding ekspor itu yang yuk. kita perlu uh, Membuat sesuatu, um, tapi um, dalam jangka, kalau kita lihat uh, dari segi lebihan negara itu pun semakin menguncup dan perlu adanya satu tindakan lebih proaktif untuk mengurangkan kebergantungan import dan itu juga dengan uh, ditambah pula dengan uh, pengukuhan ringgit yang mm -hmm. menyebabkan harga import uh, secara relatifnya lebih murah yeah. dan juga dengan uh, peningkatan uh, peningkatan upah uh, secara keseluruhan dan dan ini juga uh, perlu diberi di perhatian agar uh, lebihan dagangan itu masih um, tetap dapat di, dipertahankan dan uh, kalau kita lihat uh, dari segi naikkan um, cili juga um, dari segi uh, inovasi perlu ada pelaburan dalam R&D dalam ya, bagi sektor betul. pembuatan uh, dan juga terutamanya sektor uh, semikonduktor uh, yang mana uh, uh -huh. kita um, menjadikan um, kerajaan uh, meeting menjadi, mahu menjadikan Malaysia sebagai satu hub integrasi ah uh, semikonduktor kalau kita lihat uh, pada masa yang sama uh, uh, kita punya uh, kerangka strategi uh, semikonduktor nasional mm -hmm. uh, untuk menjadikan Malaysia sebagai hub pada rantai bekalan semikonduktor yeah. uh, Walau bagaimanapun terdapat negara-negara lain seperti Vietnam dan Indonesia juga mahu meletakkan negara mereka, mereka sebagai hub betul. yang baru jadi inilah satu tetap persaingan atau uh, tetapi kerajaan boleh melihatnya sebagai satu strategi laut lah kepada lebih kepada kerjasama mm -hmm. manangkan ini uh, juga satu peluang pada tahun hadapan uh, tahun hadapan mana malaysia menjadi pengurusi ASEAN yang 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 boleh menjalankan atau melibatkan uh, sayap kerjasama uh, dalam industri semikonduktor dan juga. itulah um, tujuannya untuk jadikan malaysia sebagai rujukan juga yeah. um, kalau uh, dari segi cabarannya doktor apa mungkin cabaran-cabaran yang dihadapi malaysia dalam uh, mungkin uh, dalam teras utama iaitu menaikkan ceiling uh, dan sekiranya cabaran itu adalah cabaran lama dan cabaran baru bagaimana ia boleh dihantar si doktor. Eh, kalau kita lihat cabaran-cabaran um, ini perlu ada satu uh, sinergi antara uh, kerajaan dan swasta uh, dan kalau kita lihat misalnya cabaran uh, dalam uh, menangani kosar hidup uh, mm -hmm. dan cabaran untuk melahirkan uh, melahirkan uh, pakar-pakar tempatan untuk memastikan kita lebih berinovasi juga adalah mm -hmm. satu cabaran di mana um, kerajaan uh, perlu memberikan perhatian uh, secara dinamik uh, di mana kalau kita lihat setiap kes itu berbeza-beza. Uh, kalau, terutamanya dari segi memperkasakan rakyat itu sendiri. Uh, kerana contohnya... Um, kalau kita lihat rakyat itu sendiri mereka juga adalah sebagai pekerja ya. mereka juga adalah sebagai pengusaha mereka juga adalah sebagai pengguna yang boleh meningkatkan kesan kesempengana yang juga meneraju kepada peningkat pertumbuhan ekonomi Malaysia dan mereka juga adalah sebagai pembayar cukai dan dan sebagainya dan uh -huh. pengukuhan rakyat itu perlu kita kata kita perlu melihat juga kepada Upgrade rakyat uh, bukan sahaja dari segi material, yeah. tetapi juga dari segi minda kelas pertama itu juga sangat penting supaya um, sekali keputusan keputusan um, rakyat dapat uh, uh, berlaku secara rasional dan uh, dan relevant um, mengikut uh, selari dengan dasar-dasar uh, kerajaan. Mm -hmm. Dan um, kalau kita cabaran ini juga dengan limpahan maklumat yeah. uh, yang yang kita katakan agak suka untuk membezakan uh, betul dan salah, kerana dengan juga dengan ada Kepintaran, kepintaran buatan ya. yang ada kali ini um, ada uh, setengah pihak merasa itu adalah satu ancaman okay, dari segi uh, kuka minda dan uh -huh. uh, dan kita perlu melihatnya sebagai satu bagaimana kita kita mem memanfaatkan teknologi sedia ada uh, dan uh, perlu digunakan secara bijak agar dia uh, tidak menjadi ancaman tetapi memberikan manfaat. Betul. Uh, melihat kepada dasar perin, uh, pelan induk perindustrian baharu 2030, NIMP 2030 uh, dalam uh, NIMP ini menggariskan bahawa Malaysia perlu menjadi perlu meningkatkan daya saing negara dalam masa yang sama perlu meningkatkan pelaburan dalam jangka masa pendek dan juga jangka masa panjang melihat kepada perkara ini apa mungkin sektor baru yang doktor lihat ia berpotensi untuk meningkatkan pelaburan bernilai tinggi doktor kalau um, kita kata sektor baru uh, kita kata sektor berpotensi ya yeah. uh, seperti uh, sektor yang yang memacu pertumbuhan negara uh, seperti sektor elektrik dan elektronik uh -huh. semikonduktor uh, uh -huh. dan juga uh, sektor kimia uh -huh. dan aero uh, angkasa dan uh, ini juga uh, adalah uh, satu kita kita perlukan banyak pelaburan daripada syarikat multinasional uh -huh. uh, dan uh, diharapkan juga syarikat-syarikat multinasional yang yang melabur di Malaysia memberikan manfaat juga kepada pengusaha-pengusaha uh -huh. tempatan atau syarikat-syarikat tempatan uh, di dalam satu kerangka, uh, kita katakan rantai yang bekalan yang lebih kuku uh -huh. uh, dan di mana uh, lakunya integrasi uh -huh. uh, syarikat dalam industri-industri uh, yeah. yang berpotensi. Uh -huh. uh, dan uh, kalau kita lihat uh, dalam uh, plan indok, uh, dalam NIMP Plan Induk Industri Baru, Uh, yang yang kita jangka capai pada 2030 ya. um, kita memerlukan lebih ramai tenaga-tenaga uh, mahir, mahir. Uh, untuk masa akan datang dan kita juga tahu pada 2030 2030 juga kita juga menghadapi ataupun ke arah negara menua <laughs> dan dan kita juga um, dan uh, dan dalam masa yang sama uh, dari segi kadar kesuburan rendah melibatkan um, golongan-golongan muda yang yang bakal menjadi katakan tenaga kerja muda ni akan berkurangan dan a inilah satu cabaran walaupun kita mempunyai kebitaran buatan AI dan teknologi tetapi kita juga memerlukan pekerja dan pakar sebab kita tidak hanya a kita kata bercakap dengan teknologi saja kita boleh cakap dengan manusia dan kepakaran ini adalah jumlah kepakaran perlu dan kita tidak mahu menjadi seperti negara Jepun yang bergantung kepada ...pada graduan-graduan asing untuk bekerja di Jepun. Okay, Sedangkan kita juga mempunyai kerja-kerja um, tempatan yeah. yang belum di... ...utiliskan, yang perlu di-upgrade. Yeah. Yeah. Doktor, kita akan panjangkan perbincangan ini uh, dalam siaran akan datang. Terima kasih. Kita ucapkan kepada Dr. Ilya Nabila Bahri... Kanan Jabatan Ekonomi Sekolah Perniagaan Universiti Malaya... ...untuk perkongsian topik sasaran peneraju ekonomi ASEAN hari ini. Untuk itu, BIS Malaysia berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestine... Prastim